KPM. Sap, ke mana kamu tu, Sap? Eh, Su, saya nak pergi memburu. Awak pula nak ke mana? Biasalah, saya pergi memetik buah. Oh, memetik buah. Okey, baiklah, Su. Saya pergi pergi menyumpit, memburu. Awak pula pergi memetik buah. Untuk mencari rezeki. Baik, jom. Sap. Jom. Didik TV KPM, saya Syamira Nazir. Wah, kita sekarang masih dekat hutan. Cikgu tengah memburu. Saya pula pun tengah siap sedia untuk memburu juga bersama-sama dengan cikgu. Dan hari ini Mira ditemani oleh dua orang cikgu yang mempunyai pengalaman mengajar yang sangat lama, di mana Cikgu Surya dan juga Cikgu Amzah. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam. Apa khabar cikgu? Apa baik. Mira macam mana? Saya baik dan saya sangat excited hari ini cikgu. Lain macam kita punya subjek hari ini cikgu. Sebab hari ini kita nak belajar subjek pendidikan jasmani kesihatan untuk murid-murid menengah atas. Kita nak belajar tentang pergerakan berirama tetapi tarian sewang. Ya. Betul, cikgu? Betul. Saya banyak lagi nak tanya cikgu mengenai tarian ni. Tapi sebelum tu cikgu, saya persilakan cikgu untuk sanitasi tangan terlebih dahulu, cikgu. Okey. Silakan. Okey. Baik. Kita walaupun dalam keadaan macam tengah memburu ni, cikgu kena jaga juga SOP, cikgu. Dan cikgu pun boleh buka pelitup muka dan simpankan di dalam sampul pelitup muka. Ini kerana subjek yang cikgu nak ajar ni merupakan pendidikan jasmani, betul cikgu? Betul tu. Okey, ataupun mungkin cikgu Amzah ataupun cikgu Surya boleh terangkan dengan lebih jelas lagi kepada saya dan juga penonton di rumah sebab cikgu buka pelitup muka. Okey, terima kasih. Kenapa kita perlu membuka penutup muka, pelitup muka untuk subjek ni? Sebab subjek ni subjek pendidikan jasmani. Betul. Yeah. Jadi kita akan perlukan pernafasan, kita perlukan kita akan peluh yang kuat. Jadi seandainya kita memakai pelitup muka, kita seolah-olah mengganggu sistem pernafasan kita dengan lebih lancar lagi. Masa melakukan aktiviti. Betul. Sebab kalau dalam SOP pun begitu juga kan, cikgu, kalau sedang beriadah kan. Okey, cikgu Surya dan juga cikgu Amzah. Tadi saya nak tanya mengenai subjek ni, cikgu. Okeylah, pendidikan jasmani tu kita tahulah kita nak beriadah. Tetapi kita nak buat tarian sewang. Mungkin cikgu Surya ataupun cikgu Amzah boleh bercerita tentang subjek kita ni sebenarnya, cikgu. Okey, hari ini kita akan mempelajari pergerakan birama dalam pendidikan jasmani. Okey, kita akan mempelajari tarian sewang, iaitu salah satu tarian suku kaum etnik orang asli. Okey. Okey, Cikgu Amzah, apa kita akan belajar hari ini? Apa yang kita akan dapat? Apa yang kita akan dapat, Mira, hari ini? Yang pertama, kita ada domain kognitif, yang kedua psikomotor dan yang ketiga afektif. Wow. Okey, kognitif ini adalah berkenaan dengan pemikiran kita. Jadi kita akan mengetahui konsep-konsep pergerakan yang ada dalam tarian sewang. Yang kedua, psikomotor. Psikomotor ini pula kita akan belajar mengetahui langkah-langkah yang kita akan lakukan bersama-sama tarian sewang dengan iringan muzik. Dan yang ketiga, pastinya Mira mesti akan seronok. Dan kalau sekiranya kita seronok, itulah kesan kita yang ketiga, iaitu afektif. Kegembiraan. Saya tak payah masuk ketiga sampai ke hujung. Sekarang pun dah seronok. Lagi-lagi seronok bila saya punya, kalau kita tengok, kita sekarang memperagakan mereka punya aksesori. Dan aksesori ini juga saya dimaklumkan dibuat sendiri oleh Tok Batin, cikgu. Keluarga Tok Batin. Anak-anaknya. Okey. Dan ini menggunakan daun kelapa, Okey, dan bila cikgu sebut mengenai tarian sewang yang kita nak belajar bersama-sama ni, cikgu. Tarian sewang ni pun ada banyak jenis juga kan, cikgu? Okey, tarian sewang
orang ni ada banyak jenis bergantung kepada suku kaum orang asli itu sendiri. Okey, tarian Suai Wang ini sebenarnya bertujuan untuk perubatan dan dia include merangkumi aspek spiritual dan ritual. Tetapi zaman sekarang ni tarian sewang kita tarikan dalam bentuk tarian kebudayaan untuk dipersembahkan kepada masyarakat. Sebagai hiburan lah cikgu. Okey, untuk hari ini kita akan belajar sewang semak alam daripada kaum orang asli Semalai Negeri Sembilan. Okey, menggunakan irama Rambutan Gading. Rambutan Gading. Ada rambutan, ada pisau semua. Nanti kita tunggu cikgu. Cuma cikgu, di sebelah cikgu Amza tu merupakan langkah asas untuk tarian sewang yang kita nak belajar sekejap lagi kan cikgu? Tapi saya ada satu soalan. Kalau kita tengok lelaki dan juga wanita dan juga lelaki agak berbeza sedikit aksesorinya kan cikgu. Tapi kalau langkah asas yang kita nak belajar kejap lagi tu, adakah lelaki dan wanita sama ataupun berbeza juga? Sama juga berbeza. Berbeza juga. So kita akan lelaki, belajar 8. Ada 8 asas semuanya. Lelaki ada 4 asas. Baik. Dan perempuan ada 4 asas juga. Kalau anda di rumah nak tahu bagaimanakah 8 asas tu, lelaki bagaimana, perempuan bagaimana, kita berhenti berat seketika. Jangan ke mana-mana. Kita kembali selepas ini hanya di Mahir Didik TV KPM. Kita di Mahir di Didik TV KPM. Masih lagi bersama dengan Mira, Cikgu Surya dan Cikgu Amzah. Kita nak belajar tarian sewang, Cikgu. Dan sedikit pesanan kepada mereka. Anda kata mereka baru saja menonton. Cikgu buka pelitup muka. Ini kerana subjek kita merupakan subjek pendidikan jasmani kesihatan. Kita nak melakukan riadah. Jadi agak sukar kalau Cikgu mengenakan pelitup muka. Tapi jangan risau kerana kami di sini tetap menjaga penjarakan fizikal. Okey, Cikgu. Kita dah tahu dah, kita nak buat 8 langkah cikgu. Mungkin cikgu Hamzah boleh bercerita sikit tentang langkah-langkah ni ataupun cikgu Surya. Okey, kita akan mempelajari 4 langkah ragam bagi lelaki. Baik. Iaitu ragam menginjak tanah, ragam mengintai sisi, ragam menyumpit dan ragam semak kuis. Manakala murid perempuan, untuk perempuan kita akan belajar ragam menginjak tanah, ragam mencari, ragam memetik buah dan ragam semak kuis. Okey, setiap perkara yang kita belajar hari ini ada kaitannya dengan konsep pergerakan dalam pendidikan jasmani. Okey, Cikgu Hamzah. Okey, Mira nak tahu tak apa konsep pergerakan yang ada dalam langkah-langkah asas tarian sewang? Pastinya, Cikgu. Apa tu, Cikgu? Okey, untuk pengetahuan pelajar-pelajar semua dan Mira di sini, konsep pergerakan kita ada 4, Mira. Yang pertama berkenaan dengan kesedaran ruang. Lepas kesedaran ruang, kita ada kesedaran tubuh badan. Lepas tu kita ada kualiti pergerakan. Dan juga yang terakhir iaitu hubungan. Dan setiap konsep-konsep pergerakan ni kita akan kaitkan dan terangkan dengan langkah-langkah asas tarian sewang kejap lagi. Okey, baik. Menarik. Dengar pun dah tahu ni pasti sesuatu yang mengujakan cikgu. Okey, macam mana? Cikgu nak masuk dah ke langkah ragam yang pertama cikgu? Boleh, tapi sebelum tu kita panaskan badan dulu. Setiap aktiviti fizikal kita perlu memanaskan badan dulu untuk faktor-faktor keselamatan. Takut nanti terseliur pula kaki kan. Okey, boleh kalau macam tu cikgu. Ayuh kita panaskan badan terlebih dahulu cikgu. Okey. Dengan iringan muzik kan cikgu? Ya, bersedia? Bersedia. Okey. Ayuh kita ambil tempat kita. Tap. Tap. Tap ujung kaki. Hangat. Bicep curl. Double step touch. Lagi. Okey. Lagi sekali. Stay. Okey, ragam asas sewang. Lagi sekali stay. Stretch. Twist, kilas. Kilaskan badan.
Mari Mia. Goyang palas. Pusing. Okey. Kiri. Kiri. Wow. Oh, kita tarik nafas dulu cikgu. Mira okey. Okey cikgu, kita tarik nafas dulu cikgu. Okey, lepas. Okey. Laju terus degupan jantung saya, yeah. Cikgu. Ini baru warm up ni, cikgu. Okey, cikgu. Warm up pun sudah. Lepas ni apa aktiviti seterusnya yang kita nak lakukan, cikgu? Okey, kita rasa kita dah panas badan. Nadi kita pun macam semput, kan? Nadi kita pun dah bersedia untuk melakukan pergerakan. So, mari kita sama-sama lakukan tarik asas yang pertama, iaitu ragam minyak tanah untuk lelaki. Lelaki dulu. Boleh. Okey, tapi lepas saya buat nanti, Mira dan juga Cikgu Suria pun kena buat juga. Boleh, cikgu. Tak ada masalah. Okey, kita tunjukkan. Okey, masih lagi menjaga jarak. Okey. Hanya mengangkat kaki kanan dan juga kaki kiri seperti menghentak. Oh, baik. Dengan kiraan 8. 8, cikgu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Itu saja. Tapi tangan kena seolah-olah memegang nyumpik. Seumpama memegang nyumpik ataupun memegang buluh. Ada tangan sebelah kiri hanya letak di sisi. Okey. Okey, kita cuba sekali lagi. Boleh, ya, sama-sama. 1, 2, 3, mula. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. Ya, itu saja Mira. Okey, ini ragam yang pertama. Lelaki. Untuk lelaki. Okey, okay. Yang perempuan, murid perempuan agak berbeza sedikit. Okey, tangan umpama sedang memegang seluar sikit. Okey. Okay. Bengkok, fleksikan sikit lutut. Okey. 1, 2, setempat. 1, 2, 3, 4. Oh. Okey, 5, 6, 7, 8. Boleh Mira? Boleh cikgu. Boleh kita buat lagi sekali? Lagi sekali cikgu. Okey, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Boleh? Boleh kita gabung lelaki dan perempuan? Mari. Okey, okay, sama-sama saya perempuan sebagai murid lelaki, Cikgu Suria dan juga Mira sebagai murid perempuan. Boleh. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Itu saja untuk nginjak tanah lelaki dan perempuan. Mudah-mudah. Mungkin awal-awal agak mudah. Kita tengok nanti seterusnya. Okay, tapi sebelum itu, Mira, kita kena tahu pergerakan asas ini ada melibatkan lokomotor dan juga bukan lokomotor. Okey, kalau kali ini kita buat ni adalah bukan lokomotor ke ataupun lokomotor? Saya rasa, ingat tak yang lepas? Saya rasa ini ialah bukan lokomotor. Betul. Tempat sekali. Yeah. Okey, setempat. Okey, kalau tadi saya dah mula, kali ini Cikgu Suria pula dah mula untuk ragam seterusnya. Ragam seterusnya ialah untuk murid perempuan, kita panggil ragam mencari. Ragam mencari. Okey, tangan kita buat pergerakan kaki dulu. Okey, kaki kanan silang di depan kaki kiri. Okey. Kaki kiri buka. Kiri buka. Kaki kanan silang lagi. Silang lagi. Kaki kiri buka. Buka. Boleh? Boleh. Kita balik ke tempat asal. Okey, kaki kiri silang, buka, silang, buka. Boleh? Alright. Okey. Okey. Boleh cikgu? Kita masukkan pergerakan tangan. Okey. Umpama menggulung tangan ke dalam. Menggulung keluar, sini. Masuk balik. Baik. Satu, dua. Okey, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Boleh Mira? Boleh. Okey, kaki dan tangan. Kombin. Serentak. Yes. Okey. 1, 2, 3, mula. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ha. Okey, boleh. Menarik kan? Cikgu, sebagai dua serentak. Okay. Ya. Kita cuba lagi sekali. Okey, 1, 2, 3, mula. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, nak gini-gini datang Amira gulung. Macam tu. Okey, kita teruskan dengan murid lelaki. Untuk lelaki pula, kalau tadi kita ada ragam mencari. Kali ini kalau bagi lelaki kita ragam mengintai sisi. Perempuan seolah-olah mencari, lelaki mengintai sisi. Okey, sangat mudah.
Dengan pergerakan sama juga kiraan 8. Okey, tangan kanan sama juga masih kekal dengan memegang kayu ataupun memegang sumpit. Mm-hmm. Dan langkah 1, 2 hanya tarik kaki seolah-olah melangkah ke belakang. Okey. Okey, dengan kiraan 1, 2, patah balik ke tempat asal. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Itu saja Mira. Cuma macam ni sajalah kaki lah yang Mira. Dengan mata sekali. Kena bahu dan juga kepala ikut kaki seolah-olah melangkah ke belakang dan mengintai. Toleh sikitlah mengintai. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Kita sama-sama buat. Jom, lelaki dan juga perempuan. Okey, boleh? Okey. Satu, dua, tiga, mula. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Boleh kan? Okey. Boleh, itu untuk lelaki dan juga perempuan untuk ragam mengintai sisi dan juga ragam mencari. Okey. Konsep pergerakan dia, Mira? Bagaimana, cikgu? Konsep pergerakan dia. Konsep pergerakan kalau ini ialah lokomotor, cikgu. Okey, tapi kali ini kita nak kaitkan dengan konsep pergerakan yang empat tadi, Mira. Mula-mula tadi kita kualiti sebut. Kualiti pergerakan, kesedaran ruang, kesedaran tubuh badan dan juga hubungan. So, mana satu, Mira? Hubungan ke kesedaran ruang, kesedaran tubuh badan ataupun kualiti pergerakan? Saya rasakan cikgu kesedaran ruang cikgu sebab kita bergerak menggunakan ruang. Tepat sekali. Tepat agak mencari. Kalau anda mengintai sisi? Mengintai sisi sebab kita toleh sahaja ke belakang mengintai. Kesedaran tu? Kesedaran tubuh. Ya, kesedaran tubuh, Mira. Sebab dia melibatkan keseimbangan. Kita angkat dan perpindahan beban. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Okey, kita dah belajar empat ragam. Lagi empat lagi. Ya, betul. Tapi lagi empat, kita tak nak habiskan terus, cikgu. Betul. Kita nak simpan sikit. Jadi, boleh tak kalau kita ulang satu, dua, tiga, empat bersama-sama? Boleh. Okey. Satu, dua. Kita bermula dengan ragam injak tanah. Okey. Dua kali lapan. Satu, dua, tiga, mula. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Okey, ragam yang seterusnya. Ragam mencari. Dan juga dari sisi. Satu, dua, tiga, mula. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Okey, Mira dah pandai maksudnya. Anak-anak kita, pelajar-pelajar kita pun mestilah pandai. Yeah. Okey, dan saya yakin mereka kat rumah pun sama-sama cuba juga, cikgu. Cikgu, penat dah pula, cikgu. Kita dah mencari, kita dah mengintai semua pun sudah. Dekat belakang tu macam sedar aja. Rambutan gading, kita berhenti berat dulu, cikgu. Okey. Boleh makan dulu rambutan. Okay. Jangan ke mana, kita kembali selepas ini. Kembali kita di Mahir di Didik TV KPM. Masih lagi bersama dengan Mira, bersama Cikgu Surya dan juga Cikgu Amza. Baik Cikgu, kita ada lagi empat ragam yang kita nak habiskan bersama-sama. Betul. Untuk Cikgu tunjukkan kepada saya dan terangkan kepada mereka di rumah juga. Jadi Cikgu, ragam seterusnya yang kelima untuk wanita. Tadi kita dah pergi mencari. Maksudnya apa? Okey, seterusnya kita akan pergi memetik buah. Wow. Okey, seterusnya kita akan belajar ragam memetik buah. Okey, ragam ni agak simple cuma kita ada pergerakan tangan yang berbeza sedikit daripada ragam mencari. Okey. Pergerakan kaki hanya setempat. Okey. Satu, dua, tiga, empat. Okey. Tangan. Satu, dua, tiga, empat. Yes, macam pergi ambil buah dan letak di dalam bakul di belakang. Okey. Okey. Lima, enam, tujuh, lapan. Boleh lagi sekali. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan.
Okey. Okey. Boleh? Boleh. Okey, seterusnya yang lelaki, murid okay. lelaki. Kalau tadi bagi perempuan kita ada memetik buah. Buah. Kalau lelaki pula kita pergi memburu, tetapi kali ini kita pergi menyumpit. Wah. Wah, kan? Okey, okay, kita sama-sama Mira. Kita tengok dulu saya buat. Okey, dia ada macam ada susah sikit, tetapi dia sangat-sangat senang untuk dilakukan. Okey, tengok 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4. Pasang ke kuda-kuda. Kembali ke bentuk asal. 5, 6, 7, 8. Okey, turun. 1, 2, 3, 4. Angkat sumpit. 5, 6, 7, 8. Letak semula sumpit. 1, 2, 3, 4. Dan naik. 5, 6, 7, 8. Wah, cikgu. Ni rasa macam buat squat lah, cikgu. Ya, betul. Lagi pulang kat sini, cikgu. Mungkin cikgu boleh buat lagi sekali, cikgu. Betul, saya buat sekali lagi. Sama-sama tengok, okey? 1, 2, 3, mula. Pasang kuda-kuda. 1, 2, 3, 4. Kembali ke bentuk asal. 5, 6, 7, 8. Turun. 1, 2, 3, 4. Angkat sumpit. 5, 6, 7, 8. Letak balik. 1, 2, 3, 4. Naik. 5, 6, 7 dan 8. Wah, okay. Wah, semput. Semput. Itu untuk menyumpit dah. Ya, yeah, betul. Okey, petik buah lagi saya kira lagi mudah untuk pergerakan profil yeah. kali ini, cikgu. Okey, kita buat sama-sama, cikgu. Boleh, boleh. Kita combine. Okey, kita satu. Gabung kedua-duanya. Okey, okay. sama-sama. 1 2 3 mula. 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 Wah, dah banyak dah bakul. Banyak buah, cikgu. Yeah. Okey, cikgu, kalau yang ini, ini merupakan termasuk dalam pergerakan apa, cikgu? Lokomotor ke bukan lokomotor, cikgu? Okey, Mira, kita kan tadi kita dah lokomotor dan bukan lokomotor. Kali ini, lepas tu kita ada kesedaran ruang. Betul. Juga kesedaran tubuh badan. Okay, kali ini kita lain sikit, Mira. Kita lain kita ada yang lain, kan dia lagi dua. Betul. Kualiti pergerakan dan juga hubungan. Hubungan. Okey, yang ini dikategori sebagai kualiti pergerakan dan juga hubungan. Sebab apa, Mira? Umpama memetik buah. Ya, yeah. Dan lelaki seumpama pergi menyumpit dan memburu binatang. Ya, yeah, itu dia kualiti pergerakan kita lakukan dan juga hubungan dengan objek untuk kita lakukan pergerakan ini. Wow, menceritakan okay. sesuatu. Ya, yeah, jadi penceritaan dia, Mira. Okey, tapi kalau untuk pergerakan perempuan kan, cikgu, hanya sebelah tangan sahaja ke, cikgu? Ya, sebelah tangan dan tangan sebelah hanya stick. Okey, okay. tak tukarlah. Kan? Tak ada. Okey, baik. Okey, ini menggabungkan dua, kan? Okey, betul. Okey, dan yang terakhir, cikgu, ragam semak kuis. Dan juga ragam semak kuis. Sama juga. Sama-sama, pergerakan berbeza. Okey. Okey, saya ke Cikgu Surya dulu? Saya dulu, okey. Ladies first, cikgu. Kita akan belajar ragam yang terakhir. Ragam semak kuis untuk murid perempuan. Okey. Seolah-olah kita menguis kaki. Menguis. Okey, tapi dengan kepala menghadap ke belakang. Boleh okay. kita cuba, Mira? Boleh. Bengkokkan sikit kaki ke belakang. Satu, dua, tiga, mula. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Tetapi badan kita umpama menghayun. Memindahkan berat badan. So, kita feel the movement. Okay. The feel the okay, satu, dua, tiga, mula. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Boleh? Ha, nampak beralun-alun kan dia punya pergerakan dia? Ya, dah petik buah, kita nak bawa balik. So, kan? Macam ni lah. Dah penuh pakul. Dia punya perumpamaan dia, penceritaan dia. Kalau lelaki pula lepas dah menyumpit tu, cikgu. Okey, bila kita dah menyumpit, kita akan pulang ke rumah membawa rezeki. Betul, Mira? Itu dia, nama ragam ni adalah ragam semak kuis. Okay, kalau kali ini, kita lebih kepada bergerak. Nak balik, nak pulang ke rumah. Okey, tengok Mira. Seolah-olah berjalan ke depan. Dan keadaan tangan dihayunkan separas dengan bahu. Tangan kanan. Kalau tangan kiri kan kita pegang sumpit. Tangan kanan pegang sumpit, tangan kiri. Hayun. Okey. Okey. Satu, dua, tiga, mula. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Itu je, Mira. Oh, okay. Dia bergerak seolah-olah melangkah ke hadapan. Okay, kita cuba sama. Cuba kita belakang sikit, Mira. So, kita nampak movement kita ke hadapan.
Satu, dua, sama kaki kanan. Mm-hmm. Satu, dua, tiga, mula. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Wah, okay. Boleh tak? Boleh. Okay. Dan ini kalau tadi ada gabungan antara hubungan. Ya. Yeah. Kalau untuk ragam yang terakhir ni, cikgu? Ragam yang terakhir, kalau ragam yang perempuan, sembak kuis perempuan adalah kesedaran tubuh badan. Mm-hmm. Kalau lelaki, kesedaran ruang. Yes. Mudah je, senang nak faham kan, Mira? Wah, okey. Menarik. Kita dah tahu kesemua 8 ragam ni, cikgu. Adakah kita mahu ulang daripada ragam pertama atau kita buat 4 ragam dulu, cikgu? Kita ulang daripada yang pertama. Ulang daripada pertama. Boleh seperti mana cikgu kita mahukan. Ayuh kita ulang semula. Cikgu nak dengar muzik ke, cikgu? Ya, dengar muzik. Ya, betul. Kita masukkan irama muzik tu, rambutan. Kita akan gading. Masukkan irama rambutan gading. Ayuh kita dengarkan muzik irama rambutan gading. Okay, bersedia semua? Okey, bersedia. Setempat. Sama-sama. Okay, nanti sama-sama kita dengar muzik dulu. Mm-mm. Sama-sama kita buat, Mira. Eh. Okay. Satu, dua, tiga dan empat. Okey, okay. Mari. Macam biasa. Ambil feel, Mira. Okey, bersedia dengan ragam pertama, ragam injak tanah. Tanah. Kita masih ada lagi masa dan saya masih tahu banyak lagi mengenai dengan ragam tarian ini juga, cikgu. Saya yakin setiap ragam-ragam ni mesti ada kisah dia, betul tak, cikgu? Ya, yeah, betul. Mesti ada cerita kenapa dari awal mula-mula dia baru menginjak tanah. Ya, yeah, betul. Sampailah pulang ke rumah membawa rezeki. Mungkin cikgu boleh ceritakan, cikgu, mengenai ragam ni? Okey, Mira. Terima kasih. Okey, ragam menginjak tanah mula-mula dia nak menyuaikan diri di kawasan-kawasan yang dia perlu mencari rezeki. Lepas tu dia akan pergi ke mengintai sisi dan juga mencari di manakah rezeki yang ada. Intai sana, intai sini, mencari sana, mencari sini. Betul. Oh, ada rezeki di situ. Jadi baru terus ke ragam yang seterusnya. Buah perempuan akan pergi memetik buah di hutan. Dan lelaki pergi memburu dengan cara menyumpit. Dan lepas tu kita bawa rezeki, bawa balik. Pulang. Dengan kaedah ragam semak kuis. Okey, itu mengenai kisahnya kan, cikgu? Yeah. Kalau daripada segi tariannya pula, adakah dia hanya dua orang sahaja pasangan ataupun boleh secara berkumpulan, cikgu, untuk tarian ni? Kebiasaannya tarian semak ini ditarikan dalam bentuk bulatan. Oh, ramailah maksudnya, cikgu. Untuk pembelajaran pendidikan jasmani, murid lelaki boleh mempelajari dan melakukan ragam untuk murid perempuan. Manakala murid perempuan boleh mempelajari ragam murid lelaki. Wow. Kalau untuk persembahan, kita ikut gantian masing-masing. Perempuan akan perempuan dan lelaki akan lelaki. Tapi untuk belajar, kita perluaskan. Lelaki boleh belajar untuk ragam perempuan dan perempuan untuk belajar
ragam lelaki. Okey, kalau di sekolah, bagaimana cikgu, murid-murid cikgu punya penerimaan untuk tarian ni? Adakah mereka macam saya juga susah ataupun mudah aja sebenarnya? Dia sebenarnya mudah, menggok tangan tu nampak lebih lembut. Tapi kita ubah suai. Di sekolah macam betul-betul sekolah Mira, tak ada. Sangat-sangat seronok. Betul. Dia teruja kan? Kita belajar adat kaum yang lain kan, daripada kaum Melayu. Jadi ini satu tarian tradisional yang kita kena belajar jugalah. Yeah. Betul cikgu eh? Okey, dan kita dah tahu tentang langkah asas. Kita dah tahu kaitannya dengan pendidikan jasmani kesihatan juga. Kaitan-kaitan setiap semuanya cikgu. Dengan konsep pergerakan. Betul. Dan untuk pergerakan tu cikgu, macam cikgu dah terangkan tadi, setiap satu ragam tu berbeza-beza. Kalau ragam injak tanah, dia bermula dengan kesedaran ruang. Injak tanah kesedaran ruang ke? Tidak. Bukan. Injak tanah ialah lokomotor. Okey, dan itu yang murid kena tahulah setiap langkah. Ada tak tarian selain daripada tarian sewang cikgu yang menggunakan konsep yang sama untuk setiap ragam tu? Konsep pergerakan ni mana-mana tarian pun kita akan guna yang sama. Dan dalam pendidikan jasmani kita apply konten tu. Bila ada pergerakan ke depan ke belakang, dia akan kesedaran ruang. Kalau melibatkan imbangan dan sebagainya, kesedaran dia akan tubuh. Kesedaran tubuh badan. Melibatkan kelajuan masa dan sebagainya, kualiti pergerakan. Dan yang terakhir sekali, bila ada hubungan dengan kawan macam kita tadi berpasangan dalam bulatan, itu dikira sebagai hubungan. Wah. Jadi semua sama tarian. Untuk kostum pula, okey, dekat sekolah kalau murid tak, kalau di bandar, okey, susah nak jumpa ni, okey, murid boleh menggunakan kertas. Buat sendiri, cikgu ayam sendiri kertas tu. So kita terapkan elemen kesenian dan kebudayaan di dalam mata pelajaran pendidikan jasmani. Semua dia akan seronoklah. Dia pakai semua walaupun tak ada pokok-pokok kelapa. Tapi mereka anyam tu cikgu dengan bantuan cikgu lah. Cikgu ajarlah caranya bagaimana untuk menganyam ni. Tapi tidaklah sesempurna ini. Betul. Ya, ini kita terima kasih kepada kaum orang asli di kampung Kuala Pangsun, Ulu Langat. Okey, mereka yang menyediakan kita punya aksesori pada hari ini. Baik. Dan juga cikgu, saya nak tanya untuk tarian sewang ni kan cikgu, kita dah tahu ragam semuanya. Bagaimana pula dengan iringan muzik cikgu? Adakah ada permainan alatan muzik tradisional seperti mereka mainkan dengan menggunakan buluh ataupun bagaimana cikgu daripada penggunaan alatan muzik? Okey, kalau Mira nampak kat belakang ni adalah salah satu alatan yang digunakan semasa tarian sewang. Dipanggil panggil centong. Centong? Yang dihentakkan buluh yang di nentakkan ke atas kayu. Dia akan menghasilkan bunyi, Mira. Yang tadi kita bunyi dengan teng. Kalau Mira perasan, dia akan bunyi. Dia akan menghasilkan bunyi. Okey. Satu saja, cikgu. Alatan muzik yang dimainkan? Dia ada dua orang akan mainkan. Okey. Akan mainkan. Dia akan menghasilkan bunyi yang lain. Termasuklah juga gong kat belakang. Dia ada biola dan tambahan-tambahan muzik lainlah untuk melengkapkan dia punya irama. Ada rentak tu bagi cantik. Ya, setiap tarian sewa menggunakan irama yang berbeza-beza. Hari ini kita menggunakan irama rambutan gading kaum orang asli suku Semelai di Negeri Sembilan. Okey. Wah, teruja dapat belajar cikgu eh. Okey, kalau macam tu cikgu, kita berhenti berehat dulu cikgu, boleh? Boleh. Kita kembali selepas ini. Kita nak ulang lagi sekali tarian ini bersama-sama. Anda di rumah jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini.
kita di Mahidi Didik TV KPM. Kita sudah berada di segmen yang terakhir. Kepada anda yang baru menonton, anda boleh tengok siaran ulangan ataupun boleh tengok semula di laman YouTube rasmi MTV7 Official Malaysia. Tadi ada satu video anak murid Cikgu Hamzah saya kira. Ya, betul. Mungkin Cikgu boleh cerita sikit mengenai rakaman video tadi Cikgu. Okey, kita bagi tugasan kepada pelajar selepas mengajar mereka dan diminta mereka untuk merakam gerak-gerak hasas rakam semak kuis, rakam injak tanah, rakam pintas sisi untuk dibagi, untuk diberi kepada cikgu yang mengajar. Jadi bila kita compilekan, dah kita satukan, jadi kita edit supaya dia nampak cantik lah. Itu kira homework waktu dekat rumah Betul. Kita cipta tarian sewang berdasarkan ragam yang kita dah belajar dengan mengaplikasikan arah, arah setinggi dan rendah, pergerakan dalam bulatan, zigzag dan sebagainya untuk menghasilkan satu tarian yang menarik mengikut kreativiti masing-masing. Okey, itu anak murid Cikgu Hamzah. Mungkin anak murid Cikgu Suria, Cikgu ada nak tinggalkan apa-apa pesanan kepada mereka, Cikgu? Okey, murid-murid boleh mereka cipta satu rutin lengkap tarian sewang dengan menggunakan empat ragam yang kita dah belajar hari ini. Baik. Dan bolehlah hantar kepada cikgu. Video WhatsApp pun boleh. Video WhatsApp boleh hantar dekat media sosial pun boleh di Instagram. Lepas tu jangan lupa untuk hashtag DidikTVKPM. Jadi kita tengok buat ke tak buat video tu cikgu kan. Okey, cikgu, kita dah sampai di penghujung rancangan kan. Sebelum kita akhiri rancangan kita, mungkin ada sedikit rumusan daripada Cikgu Hamzah dan juga Cikgu Suria tentang pembelajaran kita hari ini daripada konsep pergerakan dan juga langkah asas untuk tarian sewang ni Cikgu. Silakan. Okey, terima kasih Mira. Kita dah terangkan pada awal tadi kan kenapa kita belajar tarian sewang sebagainya. Kita akan dapat tiga perkara. Yang pertama iaitu domain kognitif, iaitu melibatkan pengetahuan konsep-konsep pergerakan. Kita dah tahu, Mira dah tahu. Aksiran tubuh badan dan sebagainya. Yang kedua, kita belajar psikomotor. Psikomotor ni melibatkan pergerakan Mira. Oh, Mira dah bergerak, dah ke belakang, ke depan, ke sisi. Itu adalah psikomotor mengetahui ragam-ragam asas dalam tarian sewang. Dan yang ketiga, Mira happy tak hari ni? Happy, cikgu. Bila Mira happy, belajar happy, maka tercapailah objektif kita yang ketiga, happy, iaitu keseronokan belajar tarian sewang. Dengan ekspresi sekali. Kat siapa cakap PJ hanya berada di padang saja? Tidak, cikgu. Kita boleh pelbagaikan aktiviti untuk menggalakkan keseronokan semasa kelas berikan jasmani. Betul. Ya, cikgu, saya nak tanya juga cikgu, kalau di sekolah kan cikgu, sebab kita sekarang PDPR, macam mana murid-murid di rumah cikgu menerangkan kepada mereka daripada segi pergerakan, daripada segi tarian dan juga bagaimana mereka aplikasikan tu? Mereka tunjuk kepada cikgu yang mereka faham. Daripada segi homework, saya daripada video tadi cikgu. Okey, Mira. Untuk pengetahuan Mira, dekat dalam buku kita memang dah ada bagi tahu langkah-langkah yang perlu dilakukan. Jadi mereka selain melihat video, mereka boleh jadikan rujukan buku teks untuk mereka melakukan tarian sewang ini. Jadi lepas tu kita akan adakan sesi soal jawab dengan pelajar untuk menunjukkan apa yang mereka tak faham. Cikgu macam mana? Cikgu kaki ni nak angkat macam mana? Tangan ni nak dihayungkan macam mana? Jadi kita akan terangkan. Selalunya kita akan melalui Google Meet. Ataupun selepas pembelajaran pun kita akan gunakan media WhatsApp ataupun Telegram untuk bersoal jawab. Murid hantar video yang dia orang dapat. Yang mereka buatlah. Faham macam tu caranya. Ada dalam buku teks. Okey, kalau macam tu cikgu, saya nak minta satu special request lah dengan cikgu kan. Untuk saya nak menari lagi sekali cikgu sebab kita dah sampai penghujung ni kan. Nanti cikgu berdua akan buat satu tarian special untuk mereka di rumah. Saya lagi sekali cikgu, percubaan terakhir. Boleh cikgu? Boleh. 1x8 Okey, 1x8 semua. Okey. 1x8 cikgu. Dengan lagu ke? Dengan lagu. Okey. Kalau macam tu kita buat tarian lagi sekali dengan lagu. Iringan muzik. Kalau macam tu kita ambil tempat kita dulu cikgu. Boleh. Cikgu sudah boleh ke belakang sikit kanan sikit. Okey. Dan saya di sini. Okey. Okey, asas march dulu. Okey, bersedia dengan ragam yang pertama. Mari. Dia kita dah nak masuk lagu dah ni. Lim musim buah. Asas satu nginjak tanah. Agam kedua. Okey. Melihat buah. Agam ketiga. Mengambil hati. Buah yang sampai. Agam keempat.
Okey, dah pulang dah ni. Buah hutan radik. Nah, asal satu balik. Buahnya kuning. Okey. Senangnya merah. Selesai. Itu dia. Terima kasih banyak-banyak Cikgu Hamzah dan juga Cikgu Surya atas perkongsian ilmu hari ini. Terima kasih juga kepada adik-adik yang berada di rumah yang menonton sehingga ke pujian rancangan. Tapi jangan lupa, ada homework yang cikgu tinggalkan kepada anda. Jangan lupa untuk buat dan hantar kepada cikgu dan juga hantar kepada kami. Terima kasih kerana menonton. Tapi jangan ke mana-mana kerana selepas ini kita ada satu lagi kelas Mahir. Kalau nak tahu apa dia, kita jumpa lagi selepas ini. Jangan ke mana-mana hanya di Mahir, di Didik TV KPM. Bye. See you later, cikgu. KPM.